Assalamualaikum. Salam cinta bola sepak Malaysia daripada Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Tentunya perlawanan Liga Super 96 tahun 2023, perlawanan yang ke-96 PDRM menentang pasukan Sabah hari ini 8 Jun 2023 menyaksikan pusingan kedua Liga Malaysia bagi kedua-dua pasukan akan bermula pada malam ini. Dan ini adalah pembawa bola kita pada malam ini. Tentunya Encik Alif Abdullah dari Pos Malaysia Rawang berkhidmat sudah masuk tahun ke-13 berusia 33 tahun. Mereka hilang daripada segi fokus. Dan peluang bagi pasukan Sabah pada ketika ini. Satu tandukan yang dilakukan oleh Badrul Bahtiar namun berjaya diselamatkan oleh Hamdan Hamid. Satu kesilapan sedikit di bahagian pertahanan ini. Ya, tetapi untuk Badrul Bahtiar, seorang pemain yang kita tahu dia mula menjaringkan gol. Dia mempunyai teknik tandukan yang baik. Ini timing larian Jafri Chu adalah sangat-sangat tepat. Dan James, apa ya, itu sahaja yang dia boleh lakukan. Dia tak boleh nak keluarkan dengan lebih jauh. Kemarin tidak berada dalam pasukan ataupun dalam kesebelasan walaupun sebagai striker. Ya, saya rasa itu. Namun peluang tidak offside, peluang bagi pasukan PDRM dan bagaimana? Gol! Ini yang kita katakan. Jaringan daripada Nabil Lubi untuk pasukan PDRM. Serangan demi serangan yang dilakukan oleh pasukan Sabah. Namun, satu counter attack yang dilakukan, cubol yang menarik. Berjaya untuk memecah kebuntuan. Memecah benteng pertahanan yang dianggotai oleh Pak Tesu dan Dominic Tan sendiri. Untuk jaringan pertama pasukan PDRM. Adni, apa yang kita boleh perkatakan tentang jaringan ini? Ya, seperti saya katakan, PDRM tak kisah jika penguasaan bola lebih memihak kepada Sabah. Mereka akan mempunyai peluang mereka dan apabila mereka mempunyai peluang, inilah yang telah terhad. Belakang, Irfan. Cross mencari Pak Tesu. Bagaimana? Tidak. Tidak offside. Namun, sedikit terlambat daripada Pak untuk menanduk bola masuk ke dalam gawang Wilfred Jabun. Ya, tekanan yang sangat baik diberikan oleh Sabah terhadap PDRM. Tapi hantaran ini hampir-hampir sempurna. Crossing daripada Farhan. Sekali lagi, James berada di situ. Peluang! Satu sepakan yang cukup baik daripada Koh Kuan Ming, saya kira. Punyai sepakan kaki kanan dan kiri yang cukup padu daripada Koh Kuan Ming. Kita saksikan timer yang dilakukan sedikit terkeluar. Kembali kepada Stuart Wilkin. Peluang bagi pasukan Sabah untuk sekurang-kurangnya menyamakan kedudukan. Bagaimana? Pak Tesu sekali lagi. Berada di situ. Tidak berjaya untuk menanduk bola masuk ke dalam gawang. Selalunya Pak Tesu lah orangnya yang akan memastikan sesuatu daripada cross tersebut. Kita saksikan. Ya, baik daripada Stuart Wilkin. Dia sedar dia mempunyai ramai pemain Sabah. Sepakan jauh, pengadil belum meniupkan whistle. Itu dia, tiga mata. Sekali lagi untuk pasukan PDRM, Razlan Jofri Ali meniupkan whistle. Memberikan tiga mata kepada pasukan PDRM. 1-0, dua kali berturut-turut di MBPJ bagi mereka.